Round 1. Kropoleting, kropoleting. Pintu lagi. Dos des, dos des. Bismillahirrahmanirrahim. Bagilah saya lepas. Mira mana nak grab. I'm not here. I'm missing. I'm missing. Rempuh. Siapa tadi? Aku ni. Tolong aja jangan bawa pintu. Allah. Aduh. Bunyi gedung tu. Ah, bunyi apa tu? Gedung. Oh, tu dia. Buka eh. Pintu terbuka. Jangan lari. Ajai. Aduh, belakangnya aku. Round 2. Saya nama aku Security One Official. Team Tail. Tail Grab. Tengok je dia orang main, guys. Team apa? Aku paling banyak ekor kan. Belum lagi. Merah. Kambing kita. Hijau. Hijau. Jangan. Jangan curi ekor saya. Oh my god. Malu-malu kita di sini malul. Walaupun kepala dia tak. Give me back my game. Datang. Hello. Tengah. Mira, ha tu dua ekor tu Mira. Tengah. Lari belakang. This point you gonna be aku punya cakap dia dapat satu je. Tengah cuba tak dapat tengah. Tu. Tengah. Malul ambil aku dulu. Tu biru. Oh no. Oh my god no. Malul sini nak ambil. Ayo tolong. Oh, mana boleh? Sedaya upaya tu cuba. Siapa tu keluar? Hey Amir, welcome. Suka tidur tak ada. Tepak perpuk. Pak. Baik kuning. Round 3. Aduh, fail dulu sini. Boleh lah ni. Tak boleh dulu ni. Sikit kan, nak qualify. Tu pasal. Tunggu. Betul first dia orang tembak banyak gila bola. Qualify 1. Oh 18. Belakang. First dia orang tembak bola banyak gila. Okay, go. Let's go. Apa benda masalah kau langgar aku gila? Ya Allah. Bola tu hampak muka aku. Ya Allah, jatuh terus gila. Thank you. Siapa yang tarik? Malu V? Aduh. Kau ngajar. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku sikit lagi. Sikit lagi. Okey. Yeah. Siapa terkeluar? Siti. Mana? Alah, no. Friendful. Oh, ya ke? Friendful. Hai, Puteri Azhar. Welcome back. Nampak Azhar berdapat lepas tu habis. Wah, friendful lah. Huff. Oh, Malam terkeluar? Eh, ada Mr. Royce. Ha? Mr. Royce. Round 4. No. Tip 2. Misery pun tak nak rasa apa aku. Oh my god. Gula guys. Dah, aku dah tiba korang. Boleh. Memang tolak-menolak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Korang je. Hai. Muka aku tak tahu siapa. Okay, tu dia. Makhluk orang. Eh, kenapa tak kak? Apa? Bing, Bing, Bing. Hai, Bing. Allah, hai, Bing. Ya, tarik aku kami. Ayat tu Mira. Kiri, ya, okay. Dia boleh dua jalan tau, Mira. Dia tak satu je. Kiri. Kanan lagi. Oh, cantik. Titik game-game tu lah. Tapi yang goyang tu memang fake tau. Ada tu. Oh, kenapa tu Miss Rose ni? Tentang aku ni? Weh, terkulik aku lah. Kiri. Aku tak nak jatuh tu, aku pegang orang. Round 5. Boleh lagi buat. Berapa ramai tadi ramai? Kita ni kan? Kau Fluffy. Okay. 5 orang. 5 orang. Jadi 5-5 betul lah. Oh, banyak. Okay. Biru. Yeah. Oh no, kita nak on. Bang, kita duit je bang. Oh no. Mira, kamu ada. No. Hey, bola tu. Kau guna. Gunakan kau punya pas. Eh, kosong. Eh, ambil. I push that. Patuk bola tu. Oh, bing kuning. Yeah. Itu lah, kambing kuning tu. Bing. No. Ambing bing. Patuk. Okay, ada keeper. Kambing, go. Keeper ni useless ah. Lagi. Ya Allah. Gol. Okay. Bing buat apa? Boleh sikit. Woi. Push. Oh my god. Mira. Ya. No. Pergi. Selamatkan bola. Lah. Meanwhile sebelah sana tengah nak bagi gol. Tak ada lagi. Allah tu lah. Meanwhile biru. Apa? Pandi. Hai Halif bro Hanif. Apa? Aku jaga. Push. Tiger push. No. La ilaha illallah. Tim sendiri yang troll. Aduh. No. Siapa depan tadi tu? Hei. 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 Yes. Move Royce. Ya Allah, apa benda korang? Janganlah tolak bola tu ke sana. Kesana. Oh my. Come back. Kami isteri guys. Kamu. Oh, cuma defend. 10 saat. Lepakkan daripada ni untuk mengenai tiang.
Oh, yang nak ter. Oh, ya, fumble tadi, ya, kutuk ekor lah. Kan?